Rasa macam nak buat something lah. Tapi nak buat apa eh? Kalau tengok bilik I, kat bahagian ni ada wallpaper. Dekat bahagian atas tak ada. So, jom buat wallpaper. You're a bad thing. I know I fucked up. I'm just a loser. Shouldn't be with ya. Guess I'm a quitter. While you're out there drinking, I'm just a thinking about where I should have been. I've been lonely. So, kalau nak tahu buat macam mana, tengok video ni, okay? So first, kita sediakan bahan dia dulu, iaitu design kita, squeegee, mesh block atau sunscreen, cutter, rubber ink and sticker paper. So first step, kita potong design kita, bahagian mana yang kita nak letak colour tu. And then, I dah potong dulu sebenarnya, then baru teringat nak buat video. Then inilah hasilnya yang I dah potong tadi. Then, second step is kita buka design kita tu untuk tampal dekat mesh block and sunscreen. And then, step seterusnya, kita ambil rubber ink kita. Macam biasalah, memang I selalu guna warna hitam. Bukan selalu, sebenarnya I dah ada warna hitam. So, I malah nak beli baru. Membazir kan? So, kita tarik guna squeegee. So, after 10 minutes, okay, jom kita tengok. Jadi apa kan? So, mesti kita tunggu-tunggu kan? Sekejap, nampak comot sikit sebab first try buat ni. Okay, seterusnya I nak guna colour putih pula untuk line yang lain lah. Okay, ni colour putih. I tak tahulah kenapa I pilih colour macam ni, hitam putih macam tak cicak ni. Tapi ya, I dah pilih colour tu kan, so nak buat macam ni. So, tarik guna squeegee lagi. Okay, so dah colour warna putih juga. Inilah kita punya wallpaper. Nampak comot kan? Sebab first try. So, korang pun boleh try kat rumah, okay?